ASEAN dengan populasi hampir 690 juta penduduk diiktiraf sebagai rantau penting dalam usaha memerangi perubahan iklim. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad berkata rantau ini mempunyai banyak peluang besar berikutan ekonominya yang berkembang pesat tetapi terhalang oleh cabaran akibat kesan perubahan iklim. Bahaya iklim berpotensi beri kesan hingga $130 bilion daripada KDNK menjelang 2050. Sebahagian besar penduduk berdepan kesan buruk jika pemanasan global cecah 2 darjah Celsius. Beliau berucap bersempena Persidangan Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, Persidangan Pihak-Pihak ke-29 COP29 di Baku, Azerbaijan. Tambah Nik Nazmi, Notre Dame Global Adaptation Initiative 2024 menyatakan 4 negara ASEAN iaitu Filipina, Vietnam, Laos dan Myanmar antara yang paling terdedah di dunia. Rantau ini kini bergelut bahaya iklim rentas sempadan seperti banjir, kemarau, gelombang haba dan peningkatan paras laut. Sebagai contoh, lembangan sungai Mekong yang menjadi sumber kehidupan jutaan penduduk di Laos, Kemboja, Thailand dan Vietnam kini kian terancam akibat kemarau serta banjir. Cuaca ekstrim turut memberi kesan kepada pesawah di Malaysia sekaligus menimbulkan kebimbangan terhadap keselamatan makanan.